你把岗位。Dari sana pusing dan tamat. Dah dia? Dah. Pak Yom. Oi. Habis. Alhamdulillah. Thank you.
kaya init. Okay, can you hear that? Mbak. Ini satu anak panah. Ini satu di rumah. Oi, lapan. Hei, lima. Kira sangat kan? Tu, am tu lah azat lah. Mami. Semua berlubang lah. Dapat dia ke? Ya. Satu ya? Baik. Dua orang lagi, dua orang lagi. Oh, this kid. Oh, ah, memang modern dia pun. Tak terfikir. Abai, abai, awak ni.